Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita bersama lagi di dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah hari ini hari Jumaat penghulu segala hari. Mudah-mudahan berkat hari Jumaat pada hari ini kita bersemangat meneruskan kehidupan dan kita mengejar cita-cita kita dan pagi ini kita nak merungkai kekeliruan dengan tajuk kalau semalam kita membincangkan tentang sifat juga hari ini pun sama tentang tentang tajuk sifat iaitu warak dan zuhud. Jadi bagaimanakah perbincangannya? Sebentar lagi kita akan beritahu apakah mukadimah tentang tajuk warak dan zuhud ini sebelum kita pergi dengan lebih jauh. Dengan tajuk kita pada hari ini saya warwarkan dulu kepada penonton untuk bertanyakan soalan. Kita ada tiga talian untuk bertanyakan soalan. Yang pertama boleh buat panggilan di talian 03 Dua lima empat sembilan itu untuk buat panggilan. Kalau nak WhatsApp pun boleh di talian 014 0377-1745646 Ataupun nak terus pergi ke Facebook Tanyalah Ustaz Di Tanyalah Ustaz TV9 Main Page Tiga-tiga saluran ini boleh digunakan untuk bertanyakan soalan Tentang tajuk kita pada hari ini kepada ahli panel kita Jadi siapakah ahli panel yang akan menjawab persoalan kita pada hari ini Inilah dia Dulu kali pertama saya bergandingan dengan beliau Hari ini kita dipertemukan lagi dengan Ustaz Masturi Rahmat Assalamualaikum Waalaikumsalam Ustaz Waalaikumsalam Allah Karihan. Hebat, ceria. Ya, ya, ya. Alhamdulillah. Itulah kan. Allah. Uh, dulu ya, ya. lama jumpa kan. Hari ini baru dipertemukan kembali saya. merupakan ya. rezeki dan rezeki Allah daripada Allah, Allah Subhanahu Taala. Alhamdulillah. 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 Mungkin ada, Alhamdulillah. ada satu yang baik Allah titipkan pada hari ini. Dan jangan lupa, saya warakan juga di Facebook Tanyalah Ustaz. Kita ada buat live untuk Tanyalah Ustaz. Jadi kalau ada yang tak berkesempatan untuk melihat dekat TV di rumah, bolehlah melihat di mana-mana. Dan jangan lupa like dan share untuk sebarkan dakwah mudah-mudahan dapat manfaat <coughs> untuk semua orang yang menonton channel Ustaz pada hari ini biar tahu jangan keliru. Jadi tuan-tuan sedang penonton untuk kita dapatkan apakah gambaran soalan yang nak ditanyakan kita bawakan mukaddimah tajuk Warak dan Zuhud bersama dengan Al-Fadil Ustaz. Dipersilakan Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام الحمد لله رب العالمين نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Yeah. tuan-tuan dan puan-puan para penonton tanyalah ustaz diwis milan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Pada subuh Jumaat ini marilah hmm. kita memperbanyakkan salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sehingga kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semakin hari semakin bertambah sehingga kita menjadi seorang yang sebagaimana yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi insan yang warak dan zuhud. Untuk itu saya akan menjelaskan apakah warak itu. Warok itu boleh kita katakan bahawasanya menahan diri daripada perkara-perkara perkara yang memudaratkan iaitu kepada yang haram dan subhah. Uh -huh. Ini yang dikatakan dengan warok. Kemudian sebagaimana dinyatakan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salalah. Kalau kita buka di dalam uh, hadis Al-Arba'in ya Imam An-Nawawi mengatakan bahawasanya bismillahirrahmanirrahim عن ابي عبد النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس apa maksudnya dari عبد الله نعمان بن بصير رضي الله عنه katanya aku dengar rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya yang halal itu nyata, yang haram itu nyata, dan di antara keduanya adalah perkara-perkara yang kesamaran yang tidak diketahui oleh kebanyakan manusia. Ini dikatakan dengan warok. Jadi kalau warok ini orang yang ingin menjadikan orang yang warok ini adalah orang yang hendaklah yang di dalam dirinya itu mesti memelihara yaitu dua perkara. Yang pertama ialah perkara yang haram, sebagaimana dinyatakan oleh hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua ialah perkara-perkara yang subah. Kemudian apabila seseorang itu dapat menjaga daripada perkara yang haram dan yang subahah ini, maka darjahnya akan naik menjadi suatu darjah yang lebih tinggi yang didemakan dengan zuhud. Mm -hmm. Orang yang warak belum boleh dikatakan dengan zuhud. Tetapi orang yang zuhud dia warok. Saya ulang balik. Bahwasanya orang yang warok belum tahu dia zuhud, tapi orang yang zuhud dia warok. Hmm. Jadi apa itu zuhud itu? Zuhud itu adalah perkataan daripada zahaba, zahada yang mempunyai makna sama dengan rogibaan, yaitu tidak tertarik dengan sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Dengan kata lain, yaitu meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat bagi akhirat. Oleh karena itu, saya suka mengatakan bahawasanya untuk memudahkannya hal ini. Saya suka dengan pandangan Ibn Qayyim yang mengatakan bahawa zuhud itu mempunyai zuhud itu engkau melepaskan dunia di hatimu walaupun ia berada di tanganmu wallahu alam wallahu ala itu dia kan hujung tu sedap ayat dia tu apa dia, tadi ustaz melepaskan dunia di hatimu sedangkan dunia ada di tanganmu macam itu ya wah yeah. <laughs> <Wow>, boleh nah. tahanlah <laughs> ayat dah sedap ayat dah jadi tak apa kita ada soalan yang pertama datang daripada Facebook tentang warak dan zuhud ini kita lihat apakah soalannya daripada Muhammad Hazman Assalamualaikum ustaz dan dai saya ingin bertanya dua soalan okey dua soalan ustaz yang pertama boleh tak ustaz terangkan ciri-ciri sifat warak dan zuhud dan yang kedua, Bagaimanakah untuk kita menerapkan sifat warak dan zuhud dalam zaman yang semakin mencabar ini? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih dan terima kasih juga kepada yang bertanyakan soalan Muhammad Azman. Cantik dua soalan yang ditanyakan ustaz. Allah uh, itu Akbar. dia. Allah. Terima, Akbar. Akbar. terima kasih eh. Hmm. Alhamdulillah. Ya, jadi bagaimanakah yang pertama tadi dikatakan ciri-ciri orang yang orang-orang yang warok itu? Orang-orang yang uh, waraq. Hmm. Orang-orang yang waroh ini yang pertama mereka ini ialah orang yang mengambil berat tentang perkara-perkara yang berkenaan dengan yang haram, mm -hmm. yang seperti mana dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua perkara-perkara yang haram ini, ya perkara-perkara kita nak uh, bagaimana untuk mendapatkan uh, untuk meninggalkan perkara-perkara yang haram ini bukan bukan perkara yang cukup uh, mudah. Ya. Eh? Apatah lagi pada pada hari ini, pada hari ini keadaan pada hari ini untuk meninggalkan perkara-perkara yang haram ini cukup susah. Betul. Kita bercontoh. Uh -huh. Umpamanya kita uh, dalam jual beli umpamanya. Kita selalu mengadakan satu uh, transaksi yang melibatkan dengan riba. Perumpamannya ini yang dikatakan uh, yang menimbulkan satu perkara yang Sebahah Kalau yang haram umpamanya, yang haram itu apa? Umpamanya orang mengambil dengan uh, uh, harta untuk memperkayakan diri dengan uh, rasuah. Allah kata dalam Al Quran: Wada tak kulo amwa ada kumbainakumbil Janganlah kamu mengambil dan memakan harta orang lain dengan cara batil Dengan cara batil ini yang disebutkan dengan cara yang haram dengan cara yang haram itu dengan mencuri orang dengan uh, merompak orang dengan dengan cara rasuah begitu juga dengan cara yang yang batil, yang batil. ya dan kemudian perkara-perkara yang subah perkara-perkara yang subah pada hari ini sangat banyak saya bagi contoh perkara-perkara yang subah mhm mm kita nak beli satu makanan ya membeli satu makanan makanan yang ada di pasaran kita yang kita pastikan untuk mendapatkan makanan itu seperti mana di Malaysia ini di negara kita uh -huh. ada satu uh, jabat, jawatan atau uh, satu uh, institusi yang uh -huh. mengatur masalah makanan oleh kerana itu untuk mendapatkan perkara itu kita kena rujuk pada JAKIM yeah. untuk mengeluarkan umpamanya uh, yang mengeluarkan sijil halal oleh kerana itu untuk memudahkan kita banyak halal di pasaran umpamanya halal yang tidak berpandukan kepada JAKIM. Umpamanya hmm. halal halal yang menurut JAKIM bagaimana ataupun halal menurut yang lain bagaimana. Oleh oleh kerana itu kita kena ambil berat. Jangan kita membeli satu barang, umpamanya kita ambil satu barang kita masuk tanpa melihat sesuatu apakah ini diluluskan oleh Jawatan Agama Agama Islam, Jabatan Agama Islam Malaysia. Mm -hmm. Apabila terjadi seperti ini, maka makanan yang kita makan itu Menganu perkara-perkara yang subahah. Mm -hmm. Apabila perkara-perkara yang subahah ini, dia akan mempengaruhi hati kita. Mm -hmm. Kerana zuhud, warak dan zuhud ini adalah persoalan hati. Mm -hmm. Dan itu dah tadi macam disebutkan oleh Ustaz nah. tadi, warak itu adalah persoalan tentang hati. Mm -hmm. Itu jawapan bagi soalan yang pertama, bagaimanakah tanda-tanda ataupun ciri-ciri orang zuhud dan warak. Jadi jawapan yang kedua, soalan yang kedua tadi kita akan sambung selepas berhaya ini. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dengan Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru.

bersyukur Allah Subhanahu Wa Taala dipertemukan lagi kita dalam tanyalah ustaz selepas kita berehat seketika tadi mudah-mudahan dengan rehat tadi dapat mencergaskan kembali kita dan sedia untuk menerima lagi jawapan-jawapan dan pencerahan-pencerahan dengan soalan-soalan yang ditanyakan oleh penonton-penonton. Kalau kita ingat tadi sebelum kita berehat ada penonton bertanyakan daripada Facebook yang bertanyakan dua soalan. Yang pertama bagaimanakah ciri-ciri warak dan zuhud dan yang kedua bagaimanakah nak menerapkan sifat-sifat warak dan zuhud ini dalam kehidupan pada zaman yang cukup cukup mencabar ini. Jadi untuk jawapan yang kedua ini saya serahkan kepada Ustaz Masuri untuk pencerahannya Ustaz. Baik. Uh -huh. uh, untuk kita sentiasa menjadi orang yang warog ini yeah. semua suatu amalan yang perlu yang kita lakukan ialah istiqomah. istiqomah. Bila kita tidak beristiqomah di dalam suatu amalan, maka kita akan menjadikan amalan itu akan kadang-kadang naik, kadang-kadang turun turun kerana iman kita kadang-kadang naik kadang-kadang turun oleh kerana itu untuk menjadi orang yang wara ini ya. kena ada satu perasaan dalam hati kita iaitu perasaan berhati-hati ya bila kita mempunyai perasaan yang hati-hati dalam suatu perkara maka kita akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala tentang apa yang kita akan jadikan makanan di dalam perut kita. Mm -hmm. Kerana makanan yang kita makan itu akan menjadikan uh, darah daging kita sehingga kita ini kerana darah daging kita itu akan membentuk pada sifat dan perwatakan dalam diri kita. Ya yeah, betul. Nah, kerana di dalam uh, di dalam tubuh manusia itu ada seketul daging. Ya. Yeah. Apakah seketul daging itu? Kalau dia baik maka baiklah, kalau dia uh, oh. buruk maka buruknya itu itu hati. Oleh kerana itu di dalam kita untuk menjadi orang yang sentiasa istiqamah dan ada perasaan takut. Yang kedua ialah perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut apa? Takut amal ibadah yang kita lakukan tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila amal kita amalan ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka apa yang kita lakukan menjadi sia-sia belaka. Mm -hmm. ya? Oleh kerana itu, yang seterusnya yang perlu yang kita ada dalam diri kita adalah merupakan sifat konaah. Konaah. Ya? Bila ada dalam keadaan konaah diri kita ni, apa maksud konaah ini? Maksudnya ada atau tak ada kita tetap terima. Kita berusaha kepada Allah berusaha kemudian kita bertawakal kepada Allah bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala yang hakikatnya itu ialah kita ridha... apa yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Rasa cukup saja. Ya, kita cukup. Aha, kerana dia. manusia ni ada satu perasaan tamak. Betul. Ada perasaan ingin memiliki sesuatu yang dibatas kemampuannya umpamanya. Oleh kerana itu untuk menjadi orang yang wara ini mereka ini mesti adalah ada pertama tadi adalah merupakan uh, mempunyai perasaan berhati-hati dalam sesuatu perkara yang kemudian perasaan takut kemudian perasaan qanaah dan akhirnya kita akan menjadi orang yang ridha terhadap apa yang telah Allah berikan kepada kita insyaallah wallahu alam. Wallahu a'lam itu dia kan tiga benda yang ustaz sebut bagaimana nak kita ni, terapkan sifat warak dan zuhud dalam kehidupan kita yang pertama letakkan hati-hati dan yang kedua takut kepada Allah dan yang ketiga ada sifat qanaah yang rasa cukup akan apa yang Allah berikan kepada kita dapat itu sifat warak dan zuhud dalam kehidupan. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Terus kita pergi kepada soalan yang seterusnya daripada Facebook juga daripada sahabat kita Syahid dan Izwan. Assalamualaikum Ustaz Nandai berhati-hati dalam berkata-kata hanya bersuara dalam hal-hal yang perlu sahaja tidak berlebih-lebih dan tidak mempelekehkan pendapat orang lain adakah ini dikira warak dan zuhud? Thank you <tuh> terima kasih katanya terima kasih juga kepada yang bertanya soalan Saudara Syahid dan Izzuan itu dia, Ustaz, dia kata bagaimanakah yang dikatakan tadi adakah itu pun dikira sebagai zuhud berhati-hati dalam berkata-kata Ustaz perkara warak ini hmm. kita kembali kepada Uh, apa yang kita katakan tadi iaitu perkata yang haram yeah. perkara yang subahah. dan perkara-perkara yang meninggalkan yang, yang perlu kita tinggalkan jadi apa sahaja perkara-perkara bukan sekadar pada pada makanan mm -hmm. tapi terjata, terjadi juga pada perbuatan kita Kalaulah orang yang sentiasa warak ini mereka ini adalah orang yang sentiasa berhati-hati, orang yang takut seperti mana saya katakan tadi. Iaitu bila mereka ingin bercakap sesuatu perkata, dia takut menyakitkan hati orang lain. Uh -huh. Ini orang yang warak. Ya, selalu menjaga perasaan orang lain. Justru ada yang dikata ada, ada uh, bahasa al-Hafi, ya, ada bahasa al-Hafi. Uh, bahasa al-Hafi ini adalah seorang uh, orang yang sangat uh, zuhud ya yeah, warak dan zuhud uh, beliau hidup pada zaman uh, Ahmad bin Hambal pada suatu ketika ya yeah, saya nak jelaskan bahawa seje pada suatu ketika mm -hmm. uh, Basar Al-Hafi ini pergi ke ke surau lah bahasa kita surau ke masjid yeah. bila dia keluar bila dia keluar lepas dia solat dia keluar pada waktu itu dia baru pakai selipar baru. Mm -hmm. Selipar dia dah rosak dah. Bila dah rosak dia pakai selipar baru. Bila dia keluar pakai selipar baru. Mm -hmm. Allahu akbar. Bila dia pakai selipar baru dia tengok, dia tengok selipar dah tak ada. Oh, kalau rasa-rasa kalau kita selipar tak ada apa yang kita nak cakap. Ha. Oh. Allahu akbar. <laughs> Mungkin perasaan kita dengan perasaan yang cukup marah Kadang-kadang kita mengatakan kata-kata yang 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 tidak sewajarnya kita sebut. Mm -hmm. Tetapi pada waktu itu Basar Al-Hafi menangis. Menangis. Mm. Sehingga orang di sekelilingnya merasa heran. Padahal Basar Al-Hafi ini merupakan orang yang mempunyai banyak harta. Mm -hmm. Wahai Basar, mengapa engkau menangis disebabkan selipar kamu yang hilang? Ya. Yeah apa kata Basar al hafi aku menangis ini bukan disebabkan selipar aku yang hilang sebab aku menangis ini disebabkan ada seseorang hamba Allah yang melakukan dosa subhanallah jadi ada seseorang yang mengambil selipahnya itu menyebabkan dosa yang dilakukan oleh orang lain oleh kerana itu apabila kita untuk menjadikan diri kita ni orang yang wara orang yang istiqamah di dalam uh, beramal be, uh, dalam beramal oleh kerana itu kita hendaklah menjadi orang yang sentiasa takut orang yang berhati-hati sehingga kita ni menjadi orang yang sentiasa zuhud dan wara wara dan zuhud hmm wallahu alam wallahu alam kan saya tertarik dengan kisah tadi dia katakan oh dia menangis bila mana selipunya dicuri dia tahu ada orang buat dosa menangis dia tapi kita kadang-kadang seronok bila mana tengok orang buat dosa kan kita kata oh tu dia buat lagi buat lagi seronok tapi sedih kawan tadi kan bila mana dia mendengar ataupun melihat seorang sahabatnya lain membuat dosa mungkin dia kata kerana dia itu dia kan baiklah tak apalah kita terus pergi pada soalan yang seterusnya daripada WhatsApp saya bacakan untuk ustaz Assalamualaikum ustaz Zaidii soalannya Bolehkah kita tahu sama ada seseorang itu warak dan zuhud? Ah oh, dia tanya macam mana nak tahu Ustaz? Mohon penjelasan daripada Ustaz. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada yang bertanya Roslan Haji Jafar, Indrapura Kulai Johor. Ha tu dia Ustaz. Dipersilakan Ustaz untuk pencerahannya. Terima kasih hmm. yang bertanya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan kepada uh, ya. saudara yang bertanya. Ya. Ya. Uh, warok dan zuhud ini ya, saya katakan bahawasanya hmm adalah di hati. Ya. Oh, bukan pada pakaian. Susah nak nampak. Kan? Ha. Bukan pada pakaian kita atau bahasa kita kalau kita fikirlah orang-orang yang warak ni, orang yang zuhud kita terfikir tu orang seperti mana yang dikatakan tadi meninggalkan hmm. uh, meninggalkan ya haram, dunia, dunia. Oh, dunia. Uh, meninggalkan dunia. Eh kalau kau kau meninggal dunia yang mati itu bukan <laughs> eh, meninggalkan dunia iaitu yeah. ber yang tidak bermanfaat kepada akhirat. Mm -hmm. Jadi dalam erti orang-orang yang seperti ini apabila mereka ini uh, meninggalkan uh, meninggalkan uh, akhirat umpamanya kita kita lihat seseorang itu nampak berpakaian compang camping umpamanya pakaian bertampal tidak. Mm hmm. Orang yang warak bukan seperti mungkin mereka itu berpakaian warak ini ya bukan bererti orang yang miskin saja boleh jadi warak mm -hmm. orang kaya pun jadi warak kita lihat ya. Abu Bakar As Siddiq merupakan orang yang kaya mm -hmm. tapi warak Umar juga menjadi orang yang warak mereka juga Umar juga orang yang orang yang kaya mm -hmm. kita sebut Hasan Al Basri juga orang yang kaya. Ya. Yeah. Nah. Banyak sekali orang-orang yang kaya tapi memiliki uh, sifat-sifat waraq, uh -huh. mempunyai warak dan zuhud yang cukup tinggi. Betul. Ha. oleh kerana itu, saya bagi uh, ada satu, satu satu kisah, ya, satu kisah. Satu kisah, ada orang nak belajar tentang perkara uh, uh, zuhud ini. Uh -huh. Bila dia pergi untuk belajar untuk zuhud, dia nak pergi ke Baghdad nak berguru dengan seorang yang pergi ke Baghdad dia bawa apa yang dia bawa yang dia bawa adalah tempat masak dia mhm mm ah ha, tempat masak bila dalam perjalanan kalau dia lapar dia buatlah Ma, dia, eh, buat makanan dia minum dengan alat yang dia masak biasanya dia bawa mm. dengan masak tu periuk ke oh, ha, lah, atau dapur. <laughs> dapur lah macam <laughs> tu tapi bila dia sampai ke Baghdad tu yeah. tempat orang yang dinyatakan tadi untuk berguru zuhud itu dia tengok rumah bukan main lawa. Rumah bukan main besar, bukan main cantik. Siap dengan, boleh dengan hadam sekali. Allahu Akbar. Bila dia tengok tu, bila dia tengok, dia tengok. Eh, betul ke tempat yang aku nak pergi ni? Bila dia tengok tempat yang nak pergi tu, eh tak jadilah. Tiba-tiba orang yang zuhud tadi datang. Suruh panggil lah. Hadam dia datang, suruh panggil. Bila dia panggil dia datang. Dia cakap apa? Orang yang saya datang sini sebenarnya saya nak belajar jadi orang yang zuhud. Tapi saya tengok tuan dengan kehidupan yang cukup mewah, dengan rumah yang cukup besar. Nah, sebab dia bayangkan tadi daripada tempat dia tinggal, orang yang zuhud ini dalam keadaan orang yang susah. Uh, orang yang susah. Uh -huh. Kena orang yang mengajurkan untuk belajar tu kebetulan orang itu adalah orang yang dalam keadaan hidup berpakaian compan camping bahasa kita lah ada tika cuma macam tu tapi bila datang dia tengok rumah yang cukup besar oh dia terkejutlah bila dia tengok dalam keadaan seperti itu oleh kerana itu dipanggil bila dipanggil dinyatakan bahawasanya saya datang untuk uh, belajar zuhud tapi bila saya tengok rumah yang cukup besar menjadikan dia tidak yakin oleh kerana itu apa mm -hmm. yang dikatakan oleh ahli zuhud tadi apa dikatakan bahawasanya dikatakan seperti mana dikatakan oleh Ibnu Qayyim iaitu zuhud itu engkau melepaskan dunia di hatimu walaupun berada di tanganmu. Mm -hmm. Ha ah, ini besar. Apa ha, bila dia kan? dikatakan, mungkin di, kamu ni ya belum tahu dikatakan orang yang zuhud sebab kamu lebih sayang Uh, barang yang kau pegang ni daripada harta yang aku punya. Mm -hmm. uh, oleh kerana itu barulah dia akan belajar, belajar menjadi ya, orang yang, yang menjadi orang, orang, orang yang zuhud. Ha, Subhanallah. Subhanallah Subhan satu sifat yang cukup-cukup hebat. Jadi kalau tadi orang itu dipanggil untuk dikatakan sifat zuhud, kita dipanggil oleh penonton, Ustaz. <laughs> Okey. Assalamualaikum. Okey, so. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Izwan siapa di sana. Saya Osmar Bel Augusta dari Belavoh. Uh, boleh jelas sikit tak? Soalan kita? saya tu. soalan saya ialah. Ya, yeah, yeah. Abdul Aziz, seorang pemerintah yang zuhud. Hello? Ya? Seorang pemerintah yang zuhud. Soalan saya, contoh pemerintah dia, yang zuhud Omar Abdul Aziz lakukan yang patut ditutupi oleh pemerintah sekarang ini. Macam mana? Boleh terjawab tak lah, Ustaz? Aha, uh -huh. okey. Baik. Terima kasih, Tuan, atas soalan yang ditanyakan. Jadi, kita simpan dulu soalan itu. Kita akan jawab selepas berehat ini. Jangan ke mana-mana. Lebih persoalan, lebih jawapan. bagaimana penonton-penonton dengan perbincangan hari ini tentang tajuk warak dan zuhud. Jadi saya maklumkan kepada penonton-penonton, talian untuk bertanyakan soalan kita kembali kepada yang lama dululah. Yang ini 03 5569. 0349 ha, Mungkin ada yang telefon tak dapat kan kata eh pasal apa tak dapat pula Dah tukar line kan ha, Dia kembali kepada yang dulu ha, 55690349 tu Dan whatsapp nombor samalah 0147145646 Dan untuk facebook kita Di talian Tanyalah Ustaz TV9 Main page 33 saluran ini Boleh digunakan untuk bertanyakan soalan Tentang tajuk kita pada hari ini Warok dan Zuhud Kita kembali kepada soalan daripada uh, Pemanggil kita yang tadi Yang bertanyakan bagaimana kita ini nak contohi sifat warak dan zuhud kepimpinan Umar Abdul Aziz Yang mana mungkin kita boleh diterapkan untuk masyarakat kita pada hari ini Bagaimana Ustaz, untuk kita pencerahannya Ustaz Terima kasih kepada yang bertanya mm -hmm. Alhamdulillah Alhamdulillah Umar Abdul Aziz ini merupakan seorang khalifah yang hebat yeah. Yeah. Seorang khalifah yang warak dan zuhud mm -hmm. yeah. Oleh kerana itu Walaupun Umar Abdul Aziz ini seorang yang warak dan zuhud, mm -hmm. kalau dalam konteks pada hari ini, apakah ada pemerintah yang boleh meniru atau mencontohi Umar Abdul Aziz? Ada di antaranya mereka itu yang boleh setidak-tidaknya mencontohi daripada sifat-sifat uh, yang dimiliki oleh uh, Umar Abdul Aziz itu yeah. untuk menjadikan orang yang uh, warak dan zuhud ini bukan orang yang, yang orang dengan cara yang cukup mudah. Kerana apa kita kena keadaan pada zaman Umar Abdul Aziz itu ya. dengan keadaan pada hari ini cukup jauh berbeza. Uh -huh. eh? Oleh kerana itu Umar, walaupun kita menjadi seorang uh, pemimpin yang paling baik kita menjadi seorang yang warak, seorang yang zuhud seperti mana Umar Abdul Aziz, tetapi ya sifat-sifat yang warok yang dimiliki oleh Umar Abdul Aziz terlalu tinggi. Ya. Kalau boleh saya katakan bahawasanya Umar Abdul Aziz ini Jangan kita lihatlah kepada orang lain atau pada pemerintah ke atau kepada pemimpin cukup kepada kita lah. Umar Abdul Aziz ni saya bagi contoh kewarakan dan ke dan kewarak dan kezuhutannya. Bila dia ingin meminta madu, dia tanya kepada isterinya Fatimah. Istrinya uh -huh. Isterinya Fatimah. Ya Fatimah saya nak madu. Maksud saya itu, madu tu bukan madu satu lagi. Madunya madu lebah. Ha, itu madu ya. Madu, madu lebah. Semua ha, dah fikir lain. Oleh kerana itu, a uh, isterinya perintahkan kepada hadam-hadam uh, dia untuk mencari hmm. untuk mencari madu. Madu lebah. Bila dia cari madu, apabila dah sampai kepada a uh, isterinya, isterinya cakaplah bang ini nak madu bahasa kita lah. Ya. Yeah. Ya yeah. Madu bila dia dah makan madu itu, bila dia dah makan madu, mm -hmm. kemudian dia tanya, bagaimana caranya tadi uh, nak datangnya madu ini sampai kepada kita? Mhm. Mm pada sayalah. Yeah. Maka digunakan pada waktu itu dikatakan Fatimah mengatakan gunakan eh uh, pos bahasa kita kalau bahasa kita sekarang ni ialah poslah. Lah. Mm -hmm. Ha pos Malaysia lah contoh kalau di Malaysia pos Malaysia. Oleh kerana itu, ambil balik. Ambil balik, uh -huh. madu tadi itu jual. Bila dijual, dia beli tali dengan tiga dirham. Bila dijual pula, menjadat dua belas dapat, dua di belas dirham. Oleh kerana itu, dua belas dirham itu uh -huh. diserahkan ke Baitulman. Saya nak tanya, siapa yang boleh mampu buat macam tu? Diri kita mampu tak? dijual balik sah? Ha, jual balik. Rasanya apa uh, Dai Azrin boleh buat lagu tu tak? Allah. Allahu Akbar. Kita jangan tanyakan jangan tanyakan kepada sesiapa. Kita tanyakan kepada diri kita dulu. Mm -hmm. Kalau kita mampu, maknanya orang lain juga mampu. Yeah. Oleh kerana itu, ya, eh, untuk menjadi orang yang tahap Umar Abdul Aziz ini memerlukan zahab yang cukup tinggi. Mm -hmm. eh, justru Umar Abdul Aziz ini ...dikatakan di dalam uh, uh, dalam uh, dalam kisahnya bahwasanya dia mempunyai baju pakaian-pakaian yang pakaian ini hanya selai saja. Pernah pada waktu dia sakit Umar Abdul Aziz ada orang datang melawat dia. Datang-datang cuba wahai Fatimah engkau tukarlah pakaian uh, dia adalah seorang khalifah. Mm -hmm. Minta tukar. Kemudian besok dia datang balik baju tu juga. Dia katakan bahwasanya apa? pakaian tu cuma ada satu aja. Satu je. Nak tukar macam mana? Allah. Cuba kita sekarang ni, kalaulah kita contohlah, contohlah a uh, kita sebagai seorang pemimpin hari-hari kita pakai pakaian seperti itu. Mm -hmm. Apalagi ngadap uh, apa? orang tetamu-tetamu uh, daripada luar negara umpamanya. Tetapi Islam bukan menginginkan seperti pada pada hari ini eh? bukan seperti seperti mana yang dikehendaki pada hari ini seperti kita cuma berpakaian compang camping seperti mm -hmm. saya katakan tadi kita. tapi kita berpakaian yang sederhana itu sesuatu yang sesuai dengan keadaan itu itu merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan keadaan kita betul karena kita pada hari ini kalau kita nak berhadapan dengan orang yang datang tetamu daripada luar, berpakaian compang-camping umpamanya berpakaian koyak yang bertampal orang kata oi negara kita ni miskin sungguhlah ya sampai pemimpin tak boleh nak pakai beli baju-baju begitu cantik ke ha Allahu akbar Allahu akbar apa pandangan orang lain tapi inilah ya kena keadaan pada Umar pada waktu Abdul Aziz dengan pada masa sekarang yang cukup berbeza Walau bagaimanapun ada di antara perkara-perkara yang kita boleh contoh daripada Umar Abdul Aziz sebagai seorang pemimpin dan sebagai khalifah di negara kita wallahu a'lam wallahu a'lam itu dia kan satu sifat yang cukup tinggi zuhud dan wara' pada uh, khalifah Umar Abdul Aziz mudah-mudahan kita dapat menjadi contoh uh, untuk uh, dapat kita gunakan sebagai contoh dalam kehidupan kita kita terus pergi pada soalan daripada Facebook daripada Normah Manaf Assalamualaikum ustaz da'i, apakah zuhud itu dapat kita lihat melalui corak kehidupan seseorang yang cuba mengawal diri dan jiwa dari kesenangan dunia dan berusaha meninggalkan perkara yang tidak baik? Apakah wara' itu terzahir dari segi penampilan? Contohnya cara beribadah? cara berpakaian, cara berjalan atau cara makan. Jika warak dan zuhud ini digabungkan, bolehkah terlahir insan cemerlang dunia dan akhirat? Wallahu a'lam. Terima kasih. Jadi terima kasih juga kepada yang bertanyakan soalan. Itu dia ustaz. Dia kata adakah warak ini boleh terlihat daripada benda-benda yang dilakukan contohnya ibadah ke, berjalan ke, cara makan ke ataupun dikatakan tadi bolehkah bila mana warak dan zuhud ini digabungkan sekali boleh melahirkan seorang insan yang cemerlang dunia dan akhirat? Ustaz, dua soalan yang saya dapat daripada situ ustaz. Terima Silakan dengan jawapan ustaz. Baik. Terima kasih yang bertanya. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Jadi saya kita kembali kepada apa yang dikatakan dengan wara'. Mm -hmm. Sepatutnya pertanyaan itu telah memberikan satu jawapan sendiri. Cuma contoh tadi saya nak jelaskan balik, ya. Yeah. Yeah. Bahawasanya orang yang wara' dan zuhud ini, ya, yeah, mereka itu sangat berhati-hati dalam perkara-perkara yang berkemungkinan dengan makanan yang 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 akan dimakan. Mm -hmm. Ya. Yeah. Untuk menjadi orang yang zuhud dan warog ini, bukan dilapat kita lihat dengan pakaiannya. Umpamanya, contohlah, seseorang itu yang mempunyai kemampuan. Dia punya kemampuan. Yeah. Dia punya berpakaian boleh mampu dengan harga yang agak mahal. Mm -hmm. Yang tidak berlebihan. Saya katakan tadi, tidak berlebihan. Dia pakai. Kerana warog itu bukan pada pakaian. Warok itu di dalam hati mm -hmm. tak tahu tak ada orang yang tahu tentang waroknya seseorang itu eh? kita tak tahu seseorang itu apakah biar mereka itu orang kaya yang warok ataupun orang miskin yang warok ada orang yang kaya umpamanya orang hmm. yang kaya dia warok apa katakan dia menggunakan hartanya itu untuk memberikan pertolongan kepada orang lain. Orang lain. Mm -hmm. Kalau orang datang nak minta tolong. Kerana yang penting di hatinya itu untuk akhirat. Bukan di tangan dia. Mm -hmm. Bukan ya. di tangan dia. Di apa yang dia ada itu datangnya daripada Allah Subhanahu SWT. Orang miskin umpamanya. Mm -hmm. Orang miskin. Ada orang miskin yang warak. Ada orang miskin yang tidak warak. Kerana orang miskin ini ada terbagi tiga. Ya. Yang pertama orang miskin yang mereka ini miskin, tapi mereka tidak meminta-minta. Mana-mana mm -hmm. ha, dia miskin, tetapi dia orang bagi kepada dia dia tak terima. Mm -hmm. Kena dia bersifat konaah. Apa yang Allah subhanahu wa taala bagikan kepadanya, itulah rezeki baginya. Dia cuma berpegang kepada Allah subhanahu wa taala. Mm -hmm. Inilah rezeki yang Allah bagikan kepada saya. Terma satu. Pertama. Yang kedua, orang miskin, yeah. ya, yang ini yang pertengahan. Orang miskin iaitu orang yang ya, orang yang tidak punya apa-apa tetapi dia tidak meminta-minta dan apabila seseorang yang bagikan kepada dia, dia lebih memerlukan untuk dibagikan kepada orang lain. Oh. Miskin ni, orang miskin orang miskin biasa orang miskin ni kalau kita, kita ambil kalau dia ambil kalau boleh disembunyikan ambil sembunyikan, sembunyikan. Kenapa? Kerana tidak sebab tidak ada sifat warak. Mm Heeh. -hmm. Tapi kalau orang yang warak ada perkara dia perlu fikir apakah saudara saya ni sudah makan ke belum? Mm Heeh. -hmm. Dia, so, dia fikir orang lain. Ada fikir orang lain dulu. Mhm. Mm Bila dipikir orang lain, oleh kerana itu dia menjadikan diri dia ini menjadi orang yang sentiasa berhati-hati. apa? Dia tidak menaung menimbulkan dosa baginya disebabkan orang lain teraniaya sebab makanan tadi. Uh -huh. Yang ketiga ialah orang yang miskin tetapi kerjanya cuma meminta-minta sahaja. Uh -huh. ha. Ini orang yang dikatakan dengan tamak. Ken, uh, pernah terjadi pada zaman Umar bin Khattab, ya. Eh? Uh -huh. Pernah zaman Umar bin Khattab, bila dia datang orang miskin ya, eh? orang uh -huh. miskin dia datang ke dalam ke masjid. Bila datang ke masjid, kemudian Umar bin Khattab datang. Bila dia nampak Bahawasannya itu ada orang miskin, dimintalah kepada sahabat-sahabatnya untuk bagi makan, dah bagi makan. Bila dia bagi makan, dah bagi makanlah pada waktu zuhur. Kemudian Umar bin Khattab datang pada waktu asar, dia ada lagi, ada pula, ada lagi, dia masih meminta-minta lagi dengan orang yang banyak itu, dia ada lagi. Umar pada waktu itu melihat. Ketika dia ingin mendapatkan satu makanan Ternyata ada lagi makanan yang ada di tangannya Sehingga Umar bin Khattab pada waktu itu marah Marah maka dia ambil makanan itu dia buang Inilah orang yang mendapatkan keuntungan dunia Orang yang ingin mendapatkan keuntungan dunia Kenapa? Untuk mendapatkan kekayaan untuk bagi diri Padahal cuma roti saja Bukan kekayaan tapi untuk rotinya saja tapi itulah menunjukkan bahawasanya kehidupan manusia ini uh -huh. kita lebih memerlukan orang lain daripada diri kita sendiri oleh kerana itu harta yang kita miliki ini bila yang kita simpan kena Allah saya katakan tadi uh, Allah katakan wa bitaqi fi ma hudarul akhirah ni ada uh, kehidupan dunia kita sendiri ya uh -huh. eh? Atau dalam ayat yang lain dikatakan zujina linasi hubus syahwati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantara. Ya, orang yang kaya ni, orang yang kaya. Wa zujina linasi hubus Apa maknanya? Dunia ini dihiasi dengan uh, wanita syahwat, dengan wanita-wanita, dengan anak, dengan harta kekayaan, dengan kuda-kuda uh, pada waktu zaman Rasulullah. Kalau pada zaman kita ni boleh ke ke kereta lah. Yeah. Kereta Mercedes ke, bil ke BMW ke eh dan tanaman-tanaman uh, yang yang subur tapi mereka boleh memilih untuk hidup menjadi orang yang warok, kerana dia tahu bahawa kehidupan akhirat itu lebih daripada kehidupan di dunia wallahu alam. Hmm, wallahu alam itu kata kuncinya. Kan susah nak tengok seseorang di manakah warak dan zuhudnya itu tapi dia sendiri yang mengetahuinya kerana ia berada di dalam hati. Jadi kita renungkan dengan jawapan yang diberikan oleh ustaz sebentar tadi, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dengan tanyalah ustaz dia tahu. Jangan keliru. kepada penonton-penonton yang masih lagi ada persoalan-persoalan nak ditanyakan tentang tajuk warak dan zuhud pada hari ini jom kita tanya soalan di tiga-tiga saluran kita untuk bertanyakan soalan. Baik, jom kita tanyakan soalan pada Ustaz. Banyak-banyak pun tak apa, kita jawab sebaik mungkin. Jadi, uh, dengan soalan sebelum kita berehat tadi, ada soalan yang ditanyakan. Dua soalan. Yang pertama, bagaimanakah untuk melihat penampilan zuhud ini? Adakah nampak daripada segi luarannya? Itu telah dijawab oleh Ustaz sebentar tadi. Dan soalan yang keduanya, bagaimanakah bila mana zuhud dan warak ini digabungkan? Adakah dapat melahirkan seorang insan yang hebat di dunia juga di akhirat? Jadi, pencerahannya dengan Ustaz. Bagaimana Ustaz? Alhamdulillah alhamdulillah ya, ya. jadi apabila uh, warak dan zuhud ini dijadikan satu menjadikan insan yang cukup hebat mm -hmm. ya. contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang zuhud orang yang warak dan zuhud jadi bila seorang yang warak dan zuhud uh, dijadikan satu bercampur maka bermakna dia mendapat satu keuntungan di dunia dan di akhirat. Mm -hmm. ya? Saya Nadia nak, nak kupas sikit yang mentaklah makanan yang bagi orang-orang yang warok dan zuhud ni. Orang yang uh, warok dan zuhud ini kalau dia makan dia maknanya tidak berlebih-lebihan lah. Mm -hmm. Maknanya dia makan bukan tak boleh makan banyak, boleh. Tetapi takutkan ianya berlebih-lebihan sehingga mereka itu uh, lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya bagi contoh lah. saya bagi contoh. Kita biasanya kalau makan terlalu kenyang apa yang kita jadi? Oh lemah saya. Allah Wabarakatuh. Malas. <laughs> ya yeah, betul. Malas cukup malas. Bila azan je, mm -hmm. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lepas makan. Lepas makan. Rasa-rasa lepas makan ni kita boleh pergi masjid tak? Mm -hmm. Sebab kenyang. Boleh, tapi tidur di tangga tak? Allahu akbar begitu tidur kat tangga ya. tetapi orang yang warak dan zuhud walaupun dalam keadaan oleh itu makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ya, bila dia makan itu hanya adalah untuk uh, mereka itu makan adalah untuk alas perut alas perut saja bahasa hmm, kita bahasa betul. alas perutlah maknanya tidak makan terlalu kenyang kerana hmm. bila kita makan terlalu kenyang ini menjadikan kita menjadi orang yang Malas untuk beribadah. Mm -hmm. ya? Oleh apabila kita malas beribadah, banyak perkara-perkara apabila kita banyak terlalu makan, kita menjadi orang yang malas beribadah. Kita menjadi banyak tidur. Mm -hmm. Apabila banyak tidur, orang yang banyak makan ini banyak tidur. Kebanyakan <laughs> macam tula. Ya? Bila banyak makan banyak tidur. Bila banyak makan tidur jadi malas beribadah. Kadang-kadang lepas makan ni nak makan. Kalau orang yang solat saya bagi contoh solat isyak solat isyak saja orang solat isyak uh, orang solat isyak dulu makan dulu mm biasa kalau orang solat isyak kemudian dia makan tak ada masalah uh -huh. tapi kalau dia makan dulu sembang isyak Allah isyak mungkin nak dekat subuh Oh, lah aku tidur dulu lah. Besok pagi konon-konon nak tahajud lah. Rupanya terkejut terkejut. Betul. Okey Ustaz. Jadi itu dia tanya Ustaz sebut Allah tadi. Allah. makan tu jaga kan. Berhenti sebelum kenyang. Makan apabila lapar. Oh tu sedap lah kan. Jadi, jadi saya fahamkan kita ada pemanggil di Ustaz. Right? Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dai Adrin dan Ustaz Masturi Rahmat yang dihormati lagi dirikan serta kru-kru tanyalah Ustaz yang dirahmati Allah sekalian. Ya, saya Umar bin Abdul saya Abdul Majid daripada Felda Tinggi Timur Pekan Pahang. Ya, apa khabar? Apa? Ya, nampak khabar Dai dan Ustaz keluarga saya pada pagi ini lah. Bagus, bagus. Teruskan insya-Allah Alham <laughs> tuan. Alhamdulillah. Dira. Alhamdulillah. Ini beginilah hanya alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz dan Dain. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya Ustaz ini, Ustaz. Biasalah semua orang nak warak. Ya, semua, saya rasa semua orang Islam ini nak warak tu Dan juga zuhur itu. Mm -hmm. Masalahnya, persoalan itu. Ustaz, kadang-kadang bila kita nak mulakan, ada jelah halang, lah halangan, ada je lah rintangan. Berbagai-bagai halangan dan rintangan itu bukan mudah mm -hmm. untuk kita lepas daripada halangan itu, Ustaz. Yeah. Persoalan saya ada ke cara-cara cara. Kaedah yang terbaiklah untuk kita berubah daripada perangai yang tak baik kepada warak dan terus kepada zuhud. Itu yang kita nak sangat. Ada titik-titik atau kaedah yang terbaik untuk kita lepas di halangan, rintangan, satu dan berbagai-bagai cara di zaman yang serba modern ini Ustaz. Itu soalan saya Ustaz dan Da'i. Terima kasih banyak Ustaz dan Da'i. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Terima, Terima kasih Tuan Omar Abdul Majid atas soalan yang baik. Meminta bagaimana cara-cara ataupun kaedah-kaedah terbaik. Dia kata bagaimana untuk merentasi halangan untuk menjadi seorang yang warak dan zuhud ni Ustaz. Dia kata sebab macam-macam halangan. Dia kata bila nak jadi itu macam-macam halangan. Boleh tak Ustaz bagi sendiri kongsikan kaedah ataupun tips untuk menjadi suaranya warak dan zuhud Ustaz. Terima kasih Cik ya. Umar eh, yang uh, pemanggil setia kita. Ya. ya. Alhamdulillah saya doakan Cik Umar dalam keadaan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, amin. Alamin. Uh, uh, para penonton uh, TV9 yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Uh -huh. Untuk memulakan satu perkara ni ya, untuk apa saja pekerjaan yang kita nak lakukan, jangan berlengah-lengah dan jangan menunda-nunda. Oleh kerana itu, untuk kita lakukan perkara-perkara yang warak ini, kita mula daripada perkara-perkara yang kecil dulu. Jangan kita ambil satu, satu perkara yang cukup besar. Sebagai contoh perkara yang kecil untuk menjadi orang warak. Ya. Sebelum kita makan, kita baca apa? Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ada orang makan tak baca bismillah. Nampak makanan saja terus dia masuk dalam Mulai. mulut. Ambil terus ya. <laughs> Di hujung <laughs> pun doa. Masya Allah. <laughs> eh? Jadi untuk kita ini contoh kecil saya bagi ini. Ini contoh kecil. Bila kita nak jadi makanan, jangan kita masukkan makanan itu ke dalam mulut kita sebelum kita sebutkan perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Itu perkara yang kecil. Kalau kita nak makan, kita baca doa apa? Uh, doa? Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa kina azaban nar. Kalau kita faham tentang Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa kina azaban nar itu ada nilai-nilai waraq. Saya terjemahkan. Allahumma barik lana. Allahumma ya Allah berkatilah kami. Barik lana fi ma dengan apa-apa razaqtana yang telah direzekikan kepada kami, hmm. razqtanak waqina azabannar. Takut daripada api neraka. neraka. Itu nilai warak Oleh kerana itu, kalau kita nak makan, kita makan ni kita takut apakah makanan yang kita makan ini adalah makanan yang halal atau makanan yang haram. Baru kita masuk. Saya bagi contoh. Ya. Yeah. Uh, Abu Bakar As-Siddiq, dia ada seorang pembantu. Kepada waktu itu dia bagikan seorang sebuah roti, roti. Dia bagikan roti. Bila ditanya di manakah engkau dapatkan roti ini? Mm -hmm. Apa kata pembantunya? Hadam dia kata bahwasanya aku dapat makanan ini daripada hasil tilik orang Yahudi orang-orang Jahiliyah. Allahu Akbar. Apa yang dia lakukan oleh Abu Bakar? Abu Bakar congkir dia punya dia punya mulut ni sampai keluar macam muntah untuk mengeluarkan mengeluarkan okay. makanan itu mm -hmm. hebat tak wara atau zuhudnya seseorang kita ni tidak kita ni tengok makanan tak lah. apakah nampak di depan mata kita baca ni bukan kita cuma setakat baca tapi tak sampai ke hati mm -hmm. bismillahirrahmanirrahim kadang-kadang tak baca Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina dibaca itu cuma di mulut bukan sampai di hati Apabila ada tak perasaan takut kita memakan makanan itu sehingga kita ini menjadikan orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Azab benar orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mm -hmm. ta nah, itu pada kecil. Kemudian kalau kita umpama umpama lagi, kalau kita dengan jiran kita, eh, jiran kita, bila kita dengan jiran kita, kita perhatikan ada tak perkara-perkara yang kita terambil daripada jiran kita kita bahagian jiran kita umpamanya tanah ke kalau kita buat rumah ada tak tanah yang kita ambil daripada punya jiran mm -hmm. itu kita kena ambil kira saya bagi contoh lain ini perkara kecil kita mula daripada-daripada daripada yang kecil jangan tiba-tiba kita nak besar terus terus kalau kita masuk kereta pakai kita kereta, kereta lah, umpamanya kereta manual kita takkan masuk terus gear 3 kita masuk gear 1 dulu <laughs> Eh, kita masuk daripada gear 1. Hmm. Baru gear 2, gear 3, gear 4. Hmm. Ah, ha, yang automatik lain cerita lah. Okey. <laughs> jadi kalau kita pergi pergilah ke surau ke masjid contoh. Ini contoh. Pergi surau ke masjid. Eh, kita nak tengok kat kita mula daripada situ yang kecil-kecil dulu. Apa umpamanya? Kalaulah kita letak selipar. Hmm. Eh, jangan sampai kita kita pakai kasut, kemudian kita nak berwuduk, kita pakai selipar orang lain. Bila kita pakai selipar orang lain, kita sayang dengan kasut kita yang mahal ni, yang cantik molek ni. Ya, maka hukumnya haram. Orang yang warak tak akan berbuat demikian. Yang satu lagi, apabila kita keluar atau masuknya ke dalam mesura hmm. atau ke dalam masjid, jangan sekali-kali kita pijak kasut-kasut orang itu sebagai jembatan. Nampak oh tak? Allah. Betul tak? Ha, kita ambil, kita kasut itu atau selipar orang lain, kita senang saja. Kita hmm. jauh pun ini saya bagi tip. Ya. Eh? Ini saya amalan saya lah. Saya kalau pakai selipar tuan-tuan eh, dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu eh, Wa Taala, ya bukan makna saya warak tidak, tapi salah satu yang saya pernah yang saya lakukan dalam diri saya. Umpamanya, kalau kita letak selipar agak jauh ke, kalau kita nak masuk dalam masjid, ada selipar yang banyak, kita letak, kita cari ruangan-ruangan yang kosong untuk kita sampai ke pintu masjid. Jangan kita pijak sebagai jambatan. Ya. Yeah. Kerana kita takut entah orang tu yang punya selipar tu tidak rela apa yang kita lakukan. Right. Mm -hmm. Apabila mereka itu tidak selipar, walaupun mereka itu nampak atau tidak suka atau tidak, tapi perbuatan kita itu tidak menunjukkan kita orang yang warah. Mm -hmm. ha. Kemudian kita mula daripada uh, pakai pakaian, uh, pakai selipar umpamanya, selipar pakailah pakai dengan dengan tangan Kanan, kaki. Ha, kaki, kaki kaki tangan kanan, kanan. Ha, kaki kanan, kaki ha, kanan, buka ke kiri begitu juga kalau kita buka buka ke kiri dan lepaskan sebagai kanan Insya Allah. Jadi kita mulalah daripada perkara-perkara yang kecil. Yang kecil, -kecil lho, Jangan tiba-tiba kemudian soal makanan pun begitu. Ya kita ikut bagaimana step by step untuk mendapatkan jadi hmm. orang yang zuhud ini memang cukup tinggi levelnya. Hmm. Jadi kita mula daripada perkara untuk jadi orang warak dulu menjadi hmm. orang warak. Apabila kita menjadi orang yang wara, insya-Allah Allah Subhanahu akan naikkan darjat kita menjadi orang yang zuhud. Wallahu a'lam. Itu dia kan. Ha ni pula hari ni hari Jumaat kan kita nak sembang Jumaat. Banyak kasut tu kan. Pastikan kita pijak di tempat-tempat yang kosong, bukan pijak pada kasut orang. Kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini dengan tanya nak ustaz biar tahu. Jangan keliru, jangan ke mana-mana. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Masih lagi bersama dengan Tanya, -tanya Ustaz Terima kasih kepada penonton-penonton yang masih setia Satu jam bersama dengan tanya, tanya Ustaz pada hari ini Untuk membincangkan tentang persoalan warak dan zuhud Jadi kita ada soalan lagi daripada Facebook Datangnya daripada sahabat kita, Su Zuria Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Bagaimana pula ada golongan yang suka bertabaruj Contohnya, membeli telekung yang mahal khas dipakai untuk hari raya sahaja. Sedangkan Islam menggalakkan untuk zuhud dalam segala aspek kehidupan. Jazakallahu khairan. Terima kasih. Terima kasih kepada yang bertanyakan soalan Zuzuria Atau soalan dia kata bagaimana kata yang tabarus ini dia contoh beli telekung tapi pakai raya je sat. Hmm. <laughs> kan? Kan sekali dia pakai. macam mana ustaz? ustaz. Alhamdulillah terima kasih <laughs> yang bertanya ya. Jadi Kalaulah saya bagi kita kembali kepada contoh yang dikatakan Dia nak beli perkara, umpamanya dia beli telekung yang mahal mm -hmm. Kalau dia mampu untuk beli telekung yang mahal Saya rasa tidak ada masalah Apa salahnya? Kerana dia mampu mm -hmm. Tapi dengan syarat Janganlah dia pakai cuma sekali <laughs> Kalau dia nak pakai juga Kalau dia nak beli yang lain yeah. Caranya semudah telekung yang dia beli itu Kita bagikan kepada orang yang lebih memerlukan Oh Ha, kita nak beli satu telekung tu harganya umpamanya RM500 lah. Uh -huh. ha, umpamanya. Kalau kita dah tak pakai, boleh pakai pada orang lain. Kerana orang lain boleh memerlukan, boleh menjadikan ianya uh, digunakan untuk melakukan ibadah kepada Allah SWT. Uh -huh. Tetapi janganlah kita... Jangankan telekunglah baju umpamanya. Baju yang kat rumah kita ni yang banyak-banyak yang tergantung eh. uh -huh. Kadang -kadang ni. Kadang-kadang uh, ni macam berkeminit lah satu almari, dua almari, tiga almari, empat almari, banyak. Hmm. Itu yang Tapi tergantung. Dia pakai cuma satu eh uh, dia pakai cuma sekali ke dua kali saja. Mhm. Akbar. Allah. Dia pakai sekali ke dua kali saja. Bila dia pakai tu, besok dia tak pakai lagi, beli lagi. Tak apa belilah. Tapi sebaik-baiknya bersederhanalah dalam satu perkara, dalam satu perkara. Kalau kita nak beli, yang pastikan yang di dalam almari itu kita sedekahkan kepada orang yang lebih memerlukan. Sekarang ni cariti uh -huh. banyak. Mm eh? -hmm. Cariti banyak nak bawa ke Rohingya ke, nak bawa ke Cambodia ke, nak bawa ke negara-negara lain ke. Kalau tapi jangan sayanglah. Kalau kita sayang bermaknanya kita ni masih cinta kepada dunia. Bukan bermakna kita tak boleh pakai pakai yang mahal, boleh. Tapi kalau kita nak pakai kalau kita tak nak pakai, kita bagikan kepada orang lain. Kita tak cinta. Kita bermakna kita tak sayang kita bagilah dengan orang lain supaya orang lain dapat pula memakai pakaian pakaian-pakaian eh, itu ataupun er, telekung yang dia pakai tadi. Tak ada masalah. Wallahu alam. Wallahu alam. Tapi ingatlah anak ha. bagi tu pastikan bagi yang terbaiklah kan. Ha janganlah koyak pun nak bagi kan. <laughs> tak boleh <ada> pakai pula kan. <laughs> Jadi itulah kan. Baik kita ada soalan terus daripada WhatsApp pula daripada uh, sahabat kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ustaz Dan Dani. Agak mengelirukan bila kita melihat mereka yang istiqamah pergi balik ke masjid uh, membaca Al-Quran tetapi pada masa yang sama aktif memviralkan maklumat yang mengaibkan orang lain melalui media sosial. Di manakah silapnya ni Ustaz? Mohon pencerahan. Terima kasih kepada yang bertanyakan soalan. Oh dia kata pergi balik, pergi balik, pergi balik Ustaz. Quran tak lekang-lekang Ustaz baca Ustaz zikir setiasa tapi memviralkan aib orang Ustaz Allah. Itu satu benda yang menakutkan Ustaz. Bagaimana Ustaz pencerahan ni Ustaz? Di manakah silapnya Ustaz? Terima kasih yang bertanya. Mm -hmm. ya. InsyaAllah. Jadi kalau kita lihat menjadi orang yang warak ni ada di antara ciri-ciri orang yang warak itu. Iaitu di antaranya iaitu memelihara lisan. Oh. Ya. Di antaranya orang yang memelihara lisan. Bila kita ni uh, menjadi orang yang warak tak mudah. Lisan pada hari ini bukan bermakna kita bercakap. Ya. Hmm. Ada lisan dalam erti ada di ujung jari anda di hujung jerih ada di di hujung maknanya kita sekarang ni dalam erti bila kita al-Quran bagus dah baca Quran dah bagus alhamdulillah itu suatu-suatu perkara yang uh, merupakan uh, amalan amalan yang cukup baik pergi ke masjid alhamdulillah ya yang sebaiknya ialah amalan-amalan yang dilakukan itu membentuk pribadinya Hmm. Ha, membentuk pribadinya menjadi orang yang warok, menjadi orang yang yang zuhud. Kena orang yang warok, yang zuhud ini mereka juga membaca Al-Quran. Mereka tak lepas. Cuba tengok. Uh, kita lihat umpamanya uh, uh, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Eh, pada bulan Ramadan, dia boleh menghatamkan 60 kali hatam Quran. Rasa-rasa Da'i Azrin berapa kali? <laughs> Allah. Eh? Allah. Kita, kita nak sekali pun. Allahu akbar 60 kali. Itu dibawa dalam solat. Ya. Yeah? Mm -hmm. Dibawa dalam solat. Jadi kalau kita nak jadi orang yang wara' ini, perkara kecil pun kita kena ambil ambil berat dan ambil tahu. Kadang-kadang yang kita nak tulis ni, nak tulis ni Aku nak hantar ke nak password, password ke tidak eh apa forward ke tidak password pula bagi forward ke tidak ni ya yeah, kan nak bagi forward ke atau nak hantar kadang-kadang nak suka-suka saja nak suka-suka je nak hantar suka-suka Allahu akbar orang yang warak dia sangat menjaga perkara yang ini betul ya yeah? suka warak takut apa? takut orang yang kita hantar itu tak suka saya bagi contoh-contoh mudah macam Tu Suka tak kita, orang lain aibkan kita? Tak suka. Tak? Tak suka. Mm -mm. Orang lain aibkan suka. Contohlah, Da'i Azrin. Ya, yes, saya. Yeah? Da'i Azrin nak uh, forward kepada orang lain mm -hmm. tentang diri dia sendiri. Yang keaiban diri sendiri. Boleh tak boleh? Kalau boleh, boleh hantar. Kalau keaiban diri sendiri, boleh dihantar kepada mm -hmm. orang lain bolehlah buat untuk orang lain pula power apa power, power kepada orang lain. Tapi kalau uh, para penonton ya yeah, mm -hmm. yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh nak uh, buka aib kita sendiri nak bagi tahu kepada orang lain, kita jangan bagi tahu orang lain dah. Mm -hmm. Keburukan walaupun sekecil mana keburukan orang lain Kadang-kadang kita ni nak ambil tahu juga Busy body <laughs> yeah? Bila ini kadang-kadang dalam group dalam grup dah satu hantar ini penyakit hati. Ya, ada orang suka tiba-tiba dia hantar saja. Hantar saja, sikit-sikit dia hantar, sikit-sikit hantar. Macam, Macam tak ada kena mengena dalam grup tu dia hantar ajalah. Mhm. Mm Allahu akbar, ini masalah jiwa, masalah hatinya. Oleh kerana itu memperbanyaklah mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya tak katakan bahawasanya dia banyak memakan makanan haram Tidak, saya tak katakan Tapi mm -hmm. uh, dalam erti Bahasa Abadi lah yeah? Kena banyak perkara-perkara Orang yang warak dan tawaduk ini Warak dan zuhud ini Dia tidak akan bersangka bar bar Buruk kepada orang lain Dalam erti kata Dia tidak bersifat uh, Mazmumah mm -hmm. Tidak ada sifat mazmumah mm -hmm. Cuba kita lihat <laughs> sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Bakar Umar Uthman Ali dia tidak ada sifat-sifat mazmuda uh, apa mazmumah ini yang ada pada sifat adalah mahmudah sehingga Mahmud. orang yang untuk mendapatkan sifat-sifat mazmuda uh, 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 Mah, uh, mahmudah ini sehingga menjadikan dirinya orang yang zuwarak dan dan zuhud wallahu alam wallahu wa alam itu dia kan tentang viral tadi kan kadang-kadang ada orang ni suka viral sebab dia baca ayatnya Allah tu Ustaz dia kata berikan kepada 20 orang rakan anda sekejap lagi anda akan menjadi kaya ha. <laughs> mana pula datang ayat macam itu kan tak apalah kita bacakan soalan daripada Facebook yang mana datang daripada sahabat kita Siti Nurbayah tapi sebelum saya bacakan soalannya kita berehat seketika kembali selepas ini dengan tanyalah ustaz lebih persoalan lebih jawapan

contohnya masa berlalu ya. Sudah tak sudah tinggal 15 minit sahaja lagi masa untuk menjawab persoalan-persoalan. Itulah kan cepat masa berlalu mungkin itu tanda-tanda kiamat semakin hampir tuan-tuan. Jadi itulah. Baik, kita terus pergi kepada soalan yang seterusnya. Ini datang daripada tuan moderator. Dia bawa pada rumah tuan-tuan soalan ini. <laughs> saya lah tuan moderator tu. Jadi Ustaz, soalan saya Ustaz untuk uh, daripada bahagian saya lah. bagaimana Ustaz contohlah ada orang ni kan. Dia ni jenis semayang tu ya Allah. Habis semayang ni sunat-sunat-sunat tu sama pula dengan semayang fardu sunat pula sama pula kan. Itu baca Quran pula tak tinggal-tinggal. Allah sehari dua kali khatam Quran kan. Dan pula berzikir tak berhenti-henti Ustaz sampai kan nak keluar ke rumah pun tak nak, tak nak bercampur dengan orang. Adakah ini orang zuhud Ustaz? Ha, contohlah adakah itu tanda-tanda orang -tanda zuhud Ustaz? Silakan, Ustaz. terima kasih. <tanya> Saya suka pertanyaan tu yeah. Uh, dari Azrin ya. Allah Akbar. Tiga hari tiga malam tu saya buat oh, soalan. Oh, oh, lama sangat eh. Ya? <laughs> Allah Okey, jadi uh, saya uh, suka bacakan sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini Allah kisah. Wa ya? Kita sebelum tu saya nak jelaskan bahawasanya untuk menjadi orang yang warak yeah. dan orang yang zuhud itu mm -hmm. bukan bermakna kita beribadah sepanjang masa. Ya, solat kita sentiasa solat berpuasa tanpa berhenti solat sepanjang malam berpuasa kemudian kita uh, ada orang setengah tak kahwinlah pula sebab hmm. dia takut hmm. mengganggu ibadah dia hmm. betul okey oleh kerana itu kita lihat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada uh, hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu radiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamidallah wa unsa alaihi wa qala lakinni ana usalli wa ana wa anam wa asumu wa aftar wa atazawwaj an nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni apa hadis ini dikatakan bahawasanya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengatakan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memuji Allah dan menyanjungnya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tetapi aku solat aku tidur berpuasa berpuasa, berbuka dan mengahwini wanita. Barang siapa yang membenci sunnahku, ia tidak termasuk daripada uh, umatku. Ini hadis ini adalah hadis muttafaq ilai, mm -hmm. Ini hadis yang, yang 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 hebat. Jadi saya nak jelaskan bahawa pada masa itu ada seseorang yang ingin ber, uh, ingin menjadi orang yang uh, mencontohi ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tanya bila dia datang, dia datang ke rumah isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bertanya bagaimanakah ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada seseorang itu, apa yang telah engkau lakukan bahawasanya ada di antara dia tiga orang ni, mm -hmm. ada ada sebab berurut dia. Yang seorang ni dia kata, saya uh, yang pertama iaitu saya berpuasa, saya tak buka-buka. Ha, azim tahan tak tu rasanya. Dai nah, kalau berpuasa tak buka-buka. Allah. Saya rasa tinggal tiga hari tu uh, a abillah jawabnya. Ya. Eh? Jadi zombie Puasa that. tak, buka-buka. Dia beribadah sepanjang malam. Tak tidur-tidur. Allahu Akbar. Allah. Kalau setakat tiga hari, bolehlah. Mm -hmm. Tapi kalau seminggu tak tidur, koma jawab dia. Yeah? Yang satu lagi, dia tidak berkahwin. Ya. Yeah. Eh? Tidak berkahwin. Oleh kerana itu, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu Aku juga orang yang yang terbaik di antara kamu, orang yang lebih takwa daripada kamu. Aku juga berpuasa tapi aku berbuka. Berbuka. Aku solat, aku juga tidur. tidur. Aku juga berkahwin. Mm -mm oleh kerana itu apa oleh kerana ujung daripada ayat ini di sini mengatakan man roghiba. Ah itu man roghiba tadi. Aha. Ya, man roghiba an rog, man roghiba maknanya man rohiba sunnati palai ini. Siapa yang tidak ikut daripada sunat tu dia bukan daripada golonganku. Jadi kalaulah seseorang itu nak ingin menjadi wara, ingin menjadi orang yang zuhud, kalau seorang itu sentiasa beribadah sepanjang malam. Rasa-rasalah kalau orang dah kahwin dah apalagi pertama kahwin dah beribadah sebarang malam apa jadi rasa kok. eh kalau adalah orang yang macam ini dapatlah menantu umpamanya dapat menantu seperti mana yang dikatakan oh dia bagolah saya punya menantu dia punya warak dia punya zuhud ibadah sepanjang malam Allahu akbar saya rasa dua tiga hari dihambat dengan dengan penyapu jawabnya habis beribadah sepanjang malam isteri ada Kemudian, uh, tidak mencari nafkah. Siapa uh -huh. yang nak, nak tanggung nafkah anak bini dia? Uh -huh. ya. Apabila perkara-perkara yang ini, ini yang perlu kita perbetulkan pada hari ini. Bukan bermakna kita nak berjadi orang warah itu, kita nak berpuasa terus. Ataupun kita nak uh, uh, solat sepanjang malam. Kerana Rasulullah SAW, dia membagikan masa dia. Ya? Membagi sebahagian dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sebahagiannya untuk tidur, mm -hmm. kemudian berjuga kepada-pada yang lain. Imam Syafi'i pun juga. Imam Syafi'i membagikan masanya menjadi tiga bahagian. Apa bahagian itu? Yang pertama dibagikan ialah untuk mencari ilmu. Ya. Mm -hmm. Kemudian dia membaca buku yang untuk keluarga. Itu yang yang kita yang yang perlu kita contohi. Janganlah kita menjadi orang yang tidak salah mengertikan zuhud dan warok waro dan zuhud itu dalam hidup kita. Sehingga kita, oleh kerana itu, itulah perlunya kita berilmu bagaimana kita nak jadi orang yang waraq dan, dan orang yang zuhud. zuhud. <tuk> Wallahu alam, a'lam. Itu dia kan. Ha jangan kita ini memandang-mandang. sendiri kita faham dulu apa yang dikatakan waraq dan zuhud itu. baru kita boleh jadi seorang yang seperti itu. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Terus bagi pada soalan daripada Facebook daripada sahabat kita Siti Nur Bayar. Assalamualaikum ustaz Dani. Saya ingin bertanya adakah sifat waraq dan zuhud ini perlu diseimbangkan dalam diri seseorang supaya selamat dunia dan selamat akhirat. Mohon pencerahan dari ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Siti Nurhaya atas soalan yang ditanyakan. Jadi saya serahkan kepada ustaz untuk pencerahannya ustaz. Terima kasih. Uh -huh. uh, saya suka bacakan ayat al-Quran dalam surah al-Qasas ayat yang ke-77 ya. سوره القصاص آيات تجب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخره ولا تنس نسيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله اليك wala tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin apa artinya yaitu dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan dari akhirat dan janganlah engkau melupakan bahagianmu di daripada pada dunia dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu mm -hmm. ini kita lihat Ayat ini mengatakan wa bataqi fi ma attaqallahu akhirah. Kita disuruh cari akhirat tapi jangan lupa kita untuk Dini. cari dunia. Juga. Dunia. Yang saya katakan tadi bahawasanya kita iaitu kita kembali kepada zuhud tadi iaitu zuhud itu apa? Ada? Kita melepaskan dunia daripada hati kita. Melepas. Bila kita lepaskan dunia daripada hati kita, ya, walaupun ia berada di tangan kita. Oleh kerana itu kita nak cari uh, nak menjadi uh, hamba Allah yang menjadi waraq dan zuhud ini. Kita cari kehidupan akhirat kita jangan lupa kita kehidupan dunia kerana kita hidup di dunia. Mm -hmm. Betul. Ha? Kalau kita hidup, kerana kita bawa bekal kehidupan dunia kita ini yeah. untuk kita bawa ke akhirat. Mm -hmm. Saya suka kepada uh, apa yang dikatakan oleh Hasan Al Basri ini. Yeah? Mm -hmm. Hasan Al Basri ini uh, kewarakan dia ada ada empat. Yeah? Saya nak katakan bahawasanya, aku tahu rezekiku tidak diambil orang lain kerana itu hatiku selalu tenang. Hmm. Itu dia pertama. Betul. Yang kedua, iaitu aku tahu amalku tidak dikerjakan orang-orang lain, kerana itu aku sibuk beramal soleh. Mm -hmm. Yang ketiganya, aku tahu Allah selalu melihatku, kerana itu aku malu jika aku Allah melihat aku melakukan maksiat. Yang keempat, aku tahu kematian itu sudah menungguku karena itu aku selalu menambah bekal untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala oleh karena itu uh, untuk dunia ini kita jadikanlah mata dunia mataul akhirah eh mata dunia mataul akhirah eh? oleh karena itu kita jadikanlah dunia ini untukkan kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan gembira karena Abu Zar Al-Ghafiri, Abu Zar Al-Ghafiri mm -hmm. seorang yang sangat zuhud dan warok. Eh, dia suka apa? Dia suka dia ada tiga. Yang pertama dia suka dalam keadaan lapar. Mm -hmm. Dia suka dalam keadaan sakit. Ha. ada orang nak suka tak Mat, uh, sakit, lapar ada orang suka tak? Oh, tak, tak suka. Eh. Tapi Abu Zar Al-Ghafiri ni hebat, eh? Yang satu lagi iaitu bertemu dengan Allah mati dia suka mati oh, ada orang tak suka mati takut takut mati je takut terus hmm. eh ya yeah. ah takut Abu Zakal Ghafiri ini dia suka mati kenapa kerana dia nak ingin bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala jadi apa saja amalan ibadah kita di dunia ini kita berharap supaya kita dapat bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala apa saja yang ada di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala gantikan nanti di mana di di akhir di surga di surga ha, sebab di surga ni kita dapat apa saja Betul. Ya, betul ha, Allah bagikan ke keistimewaan keistimewaan apa yang ada dalam surga kemudian Allah bagikan bidadari Allahu akbar Allahu akbar ha, bidadari apa lagi kehidupan yang tak pernah kita rasakan di dunia tapi kita dapat di di, di dalam surga, surga Allah ha, oleh kerana itu kita berlumba-lumbalah untuk beramal ibadah di dunia ini hmm. bertemu dengan Allah dalam keadaan gembira janganlah kita menjadi orang yang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan orang yang resah gelisah dan dengan orang yang penuh dengan amal-amalan-amalan-amalan yang menyebabkan ia masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala wallahu a'lam. wallahu a'lam itu dia fastabiqul khairatum segera buat kebaikan. Jadi tuan-tuan kita ada soalan daripada Facebook daripada sahabat kita Asri Liza Cik Ali. Bolehkah saya simpulkan bahawa zuhud dan wara' itu ada di dalam hati dan tergambar melalui amalan kita. Jadi terima kasih kepada sahabat kita Asri Liza atas soalan yang ditanyakan dan saya rasa ustaz soalan ini boleh kita jadikan sebagai kesimpulan untuk tajuk kita pada hari ini wara' dan zuhud mungkin ustaz boleh huraikan dan jadikan sebagai kesimpulan untuk soalan kita pada hari ini. Dipersilakan ustaz. Alhamdulillah eh. Kebetulnya kalau warak dan zuhud ini menjadi ada, ada apa yang ada menjadi satu perkara yang ada hmm. di dalam diri kita. Betul. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan pandang hmm. kita di akhirat nanti dengan keadaan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, kita ni hidup dengan kena ber, bermula dengan keadaan hidup yang warak, warak dan warak. Hmm. Ya, kita satukan dalam kehidupan warak kita dengan keadaan Uh, zuhud kita kita seimbangkan sehingga kita ni menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ta ya, jadi kita kena ada sifat waraklah. lah. Setidak-tidaknya kita mesti ada mempunyai sifat mm -hmm. Ya, Walaupun warok ini ada mempunyai tingkatan-tingkatan dan zuhud mempunyai tingkatan-tingkatannya itu. Ya, tingkatan uh, yang pertama, yang kedua, ...iaitu orang yang menjaga daripada perkara yang haram, yang subahah... yang konah dan orang yang redha setidak-tidaknya kita mendapat pada tingkat tingkat yang ketiga pun alhamdulillah ya boleh menjaga dalam perkara sehingga kita ni menjadi orang yang diterima amal ibadah kita oleh Allah Subhanahuwataala wallahu alam wallahu alam itu dengan jadi saya suku juga dengan yang uh, sahabat kita sebut tadi kan ada dalam hati tapi nampak pada amal jadi untuk penutup doa sikit ustaz sebagai memberkati majlis kita pada jumaat ini insyaallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه رسول الله اجمعين. امين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. امين. وارزقنا فهم النبيين. امين. والهام الملائكه المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التاويل. امين. اللهم ارزقنا علما نافعا. وعملا صالحا. آمين. ورزقا واسعا وحلالا طيبا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك بطاعتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين الحمد لله Syukur pada Allah Subhanahu Taala dapat kita merungkai persoalan tentang tajuk warok dan zuhud pada hari ini dan saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz Masturi Rahmat untuk pencerahan dan jawapan-jawapan yang terbaik saya rasa untuk pada hari ini dan terima kasih juga kepada penonton-penonton kerana sudi bersama daripada awal sehingga habis dan terus menyokong tanyalah Ustaz mudah-mudahan ada yang terbaik dan manfaat untuk kehidupan kita jadi saya minta maaf jika ada terkasar bahasa tersalah bicara saya Dhani Azrin bersama Ustaz Masturi Rahmat kita berjumpa lagi dalam masa Wallahualam sekian daripada tanyalah Ustaz Ustaz, biar tahu jangan keliru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.